Uthman yang diambil sempena nama pengasas kerajaan ini iaitu Uthman bin Ertugul bin Sulaiman Shah yang berasal dari suku Kai iaitu dari sebuah kabilah Alqus. Ia adalah daripada kalangan orang Islam Turki yang tinggal berdekatan dengan Laut Kaspian. Ia merupakan hanya kawasan darat antara yang bersempadan dengan utara Bizantium. Kabilah pemimpin suku iaitu Ertugul meninggal dunia. Kerana Uthman menggantikannya sebagai pemimpin wilayah pertahanan Turki selanjutnya. Putera Uthman ialah seorang pemimpin yang telah terlibat dalam memerangi kaum Mongol ketika berkhidmat kepada Kesultanan Seljuk. Beliau berjaya menumpaskan pihak Bizantin sehingga Sultan Ali al-Din mengangkatnya sebagai Amir dengan nama Bad al-Shah al-Uthman. Dua kerajaan yang dimiliki bangsa Turki adalah Kerajaan Turki Seljuk dan Kerajaan Turki Umania. Kejatuhan Kerajaan Turki Seljuk adalah disebabkan serangan dari pasukan Mongol dan ini adalah titik permulaan awal bagi membentuk Kerajaan Turki Umania yang menampung kerajaan-kerajaan kecil bangsa Turki yang lain. Dari aspek perundangan, Sultan Sulaiman telah mengatur kerajaan secara sistematik dan memberikan undang-undang untuk empayarnya. Ini dikenali sebagai Kanun Sulaiman atau pemberi undang-undang di Baru. Selain itu, sistem organisasi dan pendamaian perundangan juga diberikan. Jawatan Kadi, Mufti dan Sheikh-ul-Islam telah diperkenalkan. Sheikh-ul-Islam dilantik sebagai ketua ulama yang bertanggungjawab dalam mengeluarkan fatwa. Fatwa memberikan sumbangan utama kepada agama dan sains undang-undang. Sumbangan kerajaan Turki Uthman ini apabila dilihat dari aspek ekonomi pula, kerajaan Turki Uthman ini berjaya membentuk jaminan perdagangan dunia Islam yang berpusat di Kota Istanbul. Hal ini demikian kerana kedudukan Kota Istanbul begitu strategik sekali menjadikan bandar itu sebagai bandar perdagangan dunia Islam dan juga dunia Islam. Jaminan perdagangan kerajaan Turki Uthman ini meliputi pelabuhan-pelabuhan sepanjang Laut Tengah, Laut Hindu, Laut Merah dan juga Laut Mediterania. Aspek sosial, kerajaan Uthmaniyah telah memperkenalkan pembaharuan di kawasan Balkan di Eropah. Sebelum kedatangan Islam ke kawasan Balkan, golongan atasan Eropah mengamalkan sistem bangsawan yang berasaskan keturunan dan susunan fikir masyarakat. Penguasaan kerajaan Uthmaniyah di Eropah, terutamanya di kawasan Balkan, telah memperkenalkan sistem yang menggalakkan kecemerlangan individu. Penggunaan sistem ini bermakna pembahagian masyarakat bergantung pada hasil usaha setiap individu. Fenomena ini membawa kepada mobiliti sosial yang lebih luas dalam kalangan masyarakat Eropah. Kerajaan Turki Uthmaniyah juga banyak menyumbangkan kemajuan dalam bidang seni bina Islam, terutamanya dalam seni bina masjid. Antara tokoh seni bina yang terkenal adalah Mimar Sinan. Beliau sememangnya terkenal dengan hasil beliau yang terkenal iaitu Masjid Biru ataupun lebih dikenali sebagai Masjid Sultan Ahmad yang terletak di Istanbul. Turki Uthmaniyah banyak memberi sumbangan kepada dunia Islam. Antaranya ialah perkembangan ilmu pengetahuan, pendidikan, kebudayaan, penerbitan dan penterjemahan. Sistem pendidikan seperti madrasah, sekolah pengetahuan akademik, sekolah tentera, maktab teknik dan kolej perubatan juga diwujudkan. Selain itu, sumbangan lain adalah dalam bidang penulisan ensiklopedia, perpustakaan ditubuhkan di masjid, hospital dan juga rumah. Jadi antara faktor kejatuhan kerajaan Uthmaniyah di Turki ialah kelemahan kepimpinan. Jadi bermula kurun ke-17 Masihi, sultan-sultan yang menaiki tahta mempunyai kepribadian yang lemah dan hanya mementingkan kemewahan dan tunduk kepada hawa nafsu. Selepas kematian Sultan Sulaiman I pada tahun 1566, ramai sultan tidak sekuat sultan-sultan terdahulu. Contohnya, Sultan Uthman II telah meraiki tahta ketika berapa berumur 13 tahun. Baginda hanyalah boneka dan kuasa pemerintah terletak di tangan golongan elit Turki. Sultan hanya menurut kehendak golongan tersebut yang berkepentingan peribadi. Selain itu, kelemahan juga dapat dilihat semasa Sultan Murad II.
dia telah dinaikkan oleh golongan Freemason dan hanya sempat mentas selama 93 hari. Beliau adalah seorang yang mudah tertipu dan kaki arak dan juga tidak berminyak bau. Pengenalan undang-undang, Barat telah dibawa masuk ke Turki yang telah mengetepikan undang-undang Islam yang digunakan selama ini. Pada tahun 1969, Menteri Kehakiman Turki Uthmaniyah telah menubuhkan mahkamah sekular yang menghadkan bidang kuasa mahkamah syariah. Hal ini merupakan petanda masyarakat mula lebih memandang dunia dan mengetepikan undang-undang Islam yang mendorong kejatuhan kerajaan Islam tersebut. Antara faktor lain yang menyebabkan kejatuhan kerajaan Turki Uthmaniyah ini adalah kerana pergerakan ekonomi. Turki Uthmaniyah secara umumnya merupakan sebuah empayar yang sangat kuat dan kukuh dan kesatuan yang wujud di dalam itu. Namun, sejak fahaman sekular mulai meresap dalam masyarakat yang berbilang kaum di bawah, pecahan mula berlaku dan masing-masing bersaing sehingga menjuruskan Turki Uthmaniyah ke jurang kejatuhan. Faktor seterusnya adalah penyelewengan Islam. Ajaran Islam pada saat akhir kerajaan Turki Uthmaniyah telah dicemari oleh alaman khurafa dan tahayul yang melampaui pantas. Masyarakat Turki Uthmaniyah semakin lali dan mementingkan keduniaan. Hal ini terbukti apabila ramai menghiaskan diri dengan tangkal, azimat dan jampi serapah untuk menghindar diri dari penyakit atau bala bencana. Malahan berlaku pemujaan kubur seperti memuja kubur wali atau orang yang dianggap keramat. Selain itu, penyelewengan Islam adalah disebabkan oleh arak, candu dan pelacuran yang semakin berleluasa dan melemahkan umat Islam. Manakala, masjid telah lengang dan terdapat juga masyarakat Turki Uthmaniyah yang berpuas hati dan membilang tasbih tanpa melakukan tugas-tugas wajib seperti solat lima waktu. Golongan minoriti dalam Turki Uthmaniyah turut berperanan dalam menjatuhkan kerajaan tersebut. Golongan tersebut ialah orang Yahudi dan Armenia. Mereka memainkan peranan penting dari sudut sosial, kebudayaan, politik dan ekonomi. Kaum Yahudi ini berperanan selama 400 tahun dalam menjatuhkan kerajaan Turki Uthmaniyah. Kerajaan ini mempunyai tentera elit iaitu Janissari. Peranan Janissari yang merupakan tentera elit sememangnya tidak dapat dipertikaikan. Kelemahan tentera Turki Uthmaniyah mula retak pada zaman Sultan Salim III. Semasa pemerintahan Salim II, baginda telah mendekatkan diri dengan tentera elit Janissari ini. Dalam meyakinkan tentera Janissari ini, baginda telah memberikan mereka kemudahan dan keistimewaan. Hal ini sebenarnya melekakan tentera Janissari ini daripada landasan perjuangan mereka kerana leka dengan kemewahan dan keistimewaan yang diberikan oleh Sultan. Hal ini membawa kepada kejatuhan Turki Uthmaniyah.